Assalamualaikum guys, bersama aku lagi Zafri dalam YouTube channel WeBro. Hari ni aku nak react anime One Piece episode yang baru je keluar hari ni, 982 kot. Ya, aku tahu last week ke bilakah aku ada cakap yang aku tak nak buat react anime One Piece dah sebab aku malas, tapi hari ni episod ni actually trending kat Twitter, dekat Instagram, semua cakap best, semua cakap episode of the year. Like, kau biar betul lah ni episode of the year, sebab dalam 2021 ni banyak gila episode yang best-best. Episode Laugh Tale, episode Odin mati, episode yang hari tu Straw Hat, bukan Straw Hat, Supernova Trio muncul balik. Banyak gila episode best. So untuk orang cakap ini adalah episode paling best, itu yang aku kena tengok lah. Aku kena react sebab nak tahu best sangat ke siut. Tapi tu lah. And kalau korang pesan kamera angle macam pelik kan, sebab tripod aku rosak. Kalau kau boleh tengok apa yang ada kat depan aku ni, phone aku tengah bersandarkan kamus-kamus dan buku-buku One Piece yang aku harap tak jatuh lah sampai habis episod ni. Okay, so banyak bebel, jom kita tengok episod kali ni. By the way, aku cuba tak nak cut video ni sebab aku malas nak edit. Sebab video-video reaction sebelum ni aku banyak cut kan. Macam nak potong ni, potong tu, aku macam malas. So aku try tak cut so that aku tak buang masa edit. So tapi aku mengharapkan tak kena copyright lah. And aku harap the whole reaction ni okey je lah. Tak ada aku korek hidung apa kan. Jom nak tengok, banyak lah cakap. 2, 2, 3. Here we go. Episode lepas Jinbei baru datang. Ya, bukan, 2 episode lepas Jinbei datang. Lepas tu episode lepas dia orang macam lawan-lawan. Episode lepas macam kurang sikit lah. Macam banyak filler. So tak tahu lah episode kali ni. Orang kata best kan. Tengok lah macam mana. Sekarang dekat minit 247. Apa tajuk dia? Oh, Tobi Ropo. Oh, episod ni ah, Tobi Ropo datang. Okey. Aku dah lupa. So Yamato episod berapa? Nak dekat juga ah. Fire Festival today. Relax. Law ada, jangan risau. Nak buat macam ni ke? Room. Straw Hat dah berlawan dah pun. Oi. Belum apa-apa dah buat halang. Gelabah lah semua. Apa jadi dah ni? Wah. Rehok eh. Let's go. Aku suka shot ni. Wah. Dari atas bos. Ui. Merapi ya.
Okay. Kenapa? Tiga ekor penakut. Oh, aku suka dia punya dramatik sequence. Dia macam senyap. Wah. Padahal rekod. Ui, ini macam quality movie tu. What the hell? Semua serohat. Wah, bapak secun gila. Hancur, bos. Come on, samurai. Kampai. Duru dah ada dah. Marimo. Dah lama tak dengar conversation macam tu. Yeah, extremely strong, of course. Nejiro suka. Memang ke sentiasa bagi kredit kat Kinemon ke? Wow. Oh, paling. Oh, numbers. Hacha. Orochi, sial ni. Ah, geli pula aku. Ngigap pula aku. Can we skip this part, bitch? Yakin. Macam mana dia boleh jadi besar macam ni tu? Hari tu dia kecil ke? Ni waktu dia kecil. Waktu dengan Oden dulu. Kepala dia besar ni sampai tu body besar. Kundu. Suka dong suara Queen. Siaplah, mata ada lampu bagai. Memang dia jaga lah animation. Laki ni. Bagai era.
Yamato. Oh, dia tunjuk macam tu ya. I'm talking about my son. Kaido ada anak. Acah. Toberopo akhir. Aku ingat lagi dalam manga berapa chapter dia nak tukar baju kimono dia ni. Tobiroku has arrived. Let's go. Mula nampak kasut je kan kalau dalam manga. Oh, sekarang nampak bayang. Oh, style bodoh. Yes, ulti. Sasaki, Drake. Page 1, De Maria, eh. Who's who? Style bodoh. Ten scabbards. Presented by Onigashima. Wah, ni movie ke apa siut? What the hell? Wah, lain macam bro. Lain macam bosku. Asal dia buat macam ni tu? What the hell? Queen. Ini nak rave ke apa baik? Apo? Yes, this episode is so good. Animation memang top tier. Queen, let's go. Aku tak expect doh, Wano boleh jadi macam ni. Jadi macam boleh ada vibe ni. Zoom apa bodoh. Fang. Kini tak layan. It's all muscle. Pleasures, gifters. Apo! Waiters. Pleasures. Gifters. Yang dapat jadi apa? Zona kan? Linus. Kata dia Tobi Ropo. Diam. Apa? Muka apa? Numbers. Oh. Nampak menakutkan ke?
Richie people. Baik bodoh main lighting. Tadi warna ni warna biru pula. Lepas tu warna ungu pula. Ya, yeah, ya, yeah. Oh, ya. Yeah. Lawa gila episode ni, betul lah. In term of animation, this might be the best. Ulti ngamuk Arinsu. Oh, dia punya hujung tu Arinsu. Pepe. Baik bodoh susu. Drake. Es Drake. Sasaki. Page 1. Setelah bodoh topi dia. Alti. Adik-adik. Wahai bodoh Usu punya design. Aku ingat dia punya ni warna hitam tapi dalam ni anime warna merah. Ke pink. Black Maria. Kecoh gila. Anak dia. Wah, lah. Oh my god, macam ni pula. Wow. Lighting baik bodoh. Berarak ni. Seronok sial dulu. Bosan. Oh ya, Bosan. I've been waiting for you. Lupa nak buat suara macam tu. Oh, sampai dah. Wah. Semua dah ready. Oh my god, the animation. Oh my god.
Wow. Lufitaro. Yogoro. Susume. Let's go. Kozuki Oden. Tak salah aku dia tak jadi toast kan? Ya, betul lah. Tak jadi toast. Oh ya, bosan. Oh, bini ada apa-apa ke? What the hell? So beautiful. Tak minum, geng. Tak minum arak, geng. To be continue.